Santa Santa Antai KDN terbaik. Kami dari PDRM. Antai KDN terbaik. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Hari ini kita kembali lagi untuk kita berbual bicara tentang uh, beberapa perkara yang berlega dalam kerangka Kementerian Dalam Negeri. Kembali bagi Ucom uh, menganjurkan podcast Santai KDN kali ini dengan tema Anda Dengar Kami Bincang. Untuk kita bicarakan beberapa perincian penting yang sentiasa berlega di dalam kalangan masyarakat. Ini adalah siri ketiga dan sebelum ni untuk makluman penonton kita dah melalui dua siri sebelum ini, pertama tentang Al-Quran, kedua tentang pemandangan, pemandangan orang, MAPO dan hari ini kita akan uh, kongsikan um, sesuatu yang cukup menarik yang telah banyak diberi perubahan um, tentang kesesakan di Tambak Johor dan konteks perbincangan pada hari ini adalah tentang pengurusan operasi Jabatan Immigration di Pintu Masuk Malaysia, Singapura di bangunan Sultan Iskandar, Johor Bahru Kebiasaannya bila kita sebut tentang jabatan immigration, orang akan terus faham tentang pekerja asing. Mereka akan nampak dari konteks itu. Sedangkan peranan itu ada jauh lagi besar. Dan hari ini kita bawakan orang yang selayaknya untuk kita tanya soalan pada hari ini. Iaitu Tuan Adam bin Abu Hanifah, pengarah kanan immigration, merangkap ketua immigration bangunan Sultan Iskandar. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, terima kasih tuan. Susah-susah je jemput saya ke sini. Ni tuan daripada Johor ke sini? Ke Johor. <laughs> Sebenarnya, semalam dah ada satu mesyuarat uh, bersama dengan Yamak Bahumat, uh, Perdana Menteri. Jadi, saya datang lebih awal sehari lah. Mm -hmm. um, Jadi, bahan. tinggal Johor tak ada apa, -apa ke kat sana? Uh, so far, Alhamdulillah, di sana kita ada tiga timbalan uh, ketua immigration yang okay. um, boleh membantu saya. Baik tuan, uh, Sebagai <coughs> so, permulaan, mungkin ramai yang tak berapa jelas peranan yeah. sebenar Jabatan Immigration di, yeah. di uh, bangunan setiap skandal ni. Uh, tapi sebelum kita bergerak ke situ sebenarnya soal kesesakan ni bukan perkara baru ah uh, bukan bukan tapi apa sebenarnya cabaran yang sedang dihadapi uh, dalam waktu semasa ni okey okey terima kasih tuan atas soalan dia dan juga jemputan pertama sekali cabaran dia memang banyak antaranya adalah bangunan tersebut bangunan sultan Iskandar yang uh, saiz dia adalah hampir 2.5 juta kaki persegi uh, sangat luas size dia tapi uh, untuk menampung bilangan kenderaan yang keluar masuk dan bilangan pelawat yang keluar masuk uh, sebenarnya tidak dapat menampung lagi lah sebenarnya so, sekarang size eh, walaupun size sebesar begitu besar begitu, pun, tak mampu lagi tak mampu lagi sebab okay. saya percaya pada masa perancangan pembikinan bangunan tersebut uh, dan siap pada tahun 2008 okay. saya percaya pada masa itu perancangannya tidak mengambil kira kenaikan mata wang Singapura okey dolar berbanding dengan ringgit malaysia. Uh, saya ingat masa saya kecil dulu saya sering juga lalu Tambak Johor hmm. ni. Dalam 80 sen 75 sen betul kepada 1 dolar singapura waktu itu. Waktu itu. Dan setiap tiap Sabtu, saya ulang suara, tiap-tiap -tiap Sabtu mak saya akan bawa adik-beradik saya semua ke, ke Singapura naik kereta api ataupun naik bas hmm. untuk berbeli belah Maksudnya dah faham sangatlah Tambak Johor ni. Dah faham sangat Tambak <laughs> Johor ni tapi sekarang ni uh, dia jadi terbalik. Orang Singapura pula yang sering datang ke Singapura uh, ke Malaysia uh, melalui Tambak Johor ni. Hmm. Dan uh, semalam kalau tak silap saya rekod dia 298,947 orang. satu hari dalam 24 jam. Hmm. Uh, maknanya dalam tempoh 15 hari 16 hari dia dah jadi sama banyak dengan penduduk Singapura yang berjumlah 5 juta orang. Hmm. Jadi kalau macam yalah uh, tambak Johor ni laluan BSI tu yeah. antara yang tersebut di dunia. Tersebut di dunia. Antara yang tersebut. Laluan darat yang tersebut di dunia. I, paling sibuk. Paling sibuk. Oh, di di situ. Di situ. Okey. Jadi <laughs> jadi macam mana? Yalah dari segi penugasan seberapa ramai anggota okay. Jabatan Imigresen yang bertugas penuh masa. Okey, okey. Uh, untuk makluman tuan di bangunan BSI yang dikendalikan oleh KDN oh. sendiri ni uh, mempunyai 21 22 agensi yang duduk di dalam bangunan biasa ini. Dan immigration saja mempunyai jumlah kaki tangan seramai 1,347. Dan uh, yang besarnya adalah empat kumpulan. Tiap-tiap kumpulan lingkungan dalam 230 hingga 240 orang satu kumpulan untuk bekerja dalam tiga shift. Untuk untuk, untuk immigration saja. Jadi, jadi selain daripada yang kita selalu hadapi Selain tentang uh, kehadiran yang terlalu luar jangka kadang-kadang. Yeah, yeah. Selain daripada tu ada ke cabaran-cabaran lain dari segi uh, musim perayaan atau hmm. sebagainya, cabaran yeah. semasa lah. Yeah. Sebelum kita cerita yang detail ya tu. Ya betul betul. Uh, dari segi cabaran itu memang dahsyat. Sebab bila cuti sekolah, perayaan-perayaan besar seperti Tahun Baru Cina yang akan datang ni cinggih hmm. dan sebagainya, memang kesesakan tu luar biasa. Sebagai contoh saya ambil bas ah. Ha? penumpang bas di dalam BSI ni ada dua tempat uh, untuk bas satu masuk dan satu keluar tiap-tiap dewan tu boleh menampung 1,500 orang tapi bila time-time yang tuan maklumkan tadi tu time-time puncak dia akan mencecah sehingga 5,500 orang dan dalam dewan tu sebut dia akan lempah sampai ke laluan bas di bawah tu sana di bawah sana ya eh. jadi uh, itu satu-satu cabaran lah bila time-time apa ni Uh, kesesakan yang di luar jangka sebegini dan kalau situasi itu berlaku kita yeah. di pihak Jabatan Immigration akan tambahkan anggota uh, anggota memang kita dah pada tahap 90% uh, dan kalau cuti-cuti yang besar sebegini biasanya cuti ni saya minta maaf lah saya terpaksa apa ni batalkan ke ataupun gantung dulu ke untuk pengorbanan anggota untuk pengubahan kalau tidak nanti dia akan menjadi satu isu yang besar dan akan sampai ke pejabat yang amat berhormat menteri besar dan sebagainya sebab ramai tak tahu kadang-kadang yeah. dia lah ramai yang bising um kat pelbagai cerita-cerita kat luar kita dengar yeah, yeah, yeah. katanya bila dah sampai pegawai tak ada ah, okay. yang jaga kat kaunter okay, tapi okay. tapi setakat yang saya juga maklum ada juga beberapa perubahan dari segi shift kalau dulu yeah. ada dua kalau tak silap saya sekarang dia ada tiga ah. jadi mungkin mungkin tuan boleh kongsikan sikit untuk makluman okay, penonton okay. kita shift ni memang daripada dulu tiga shift okay. cuma masa dia ah. uh, memang ada satu ketika dulu yang mak bbmat uh, menteri besar uh, agak agak kecewa ataupun agak tidak berpuas hati sebab bila berlaku uh, perubahan shift tersebut dia berlaku pada waktu puncak. Okay. Jadi uh, beliau mencadangkan supaya uh, waktu puncak ni jangan diadakan pertukaran shift. Jadi satu perbincangan telah diadakan di antara uh, pejabat Yang Amat Berhormat termasuk yang dipengerusi oleh Yang Amat Berhormat sendiri, uh, menteri besar untuk membincangkan schedule ataupun waktu shift ni bertukar masa bila. Tapi Akhirnya dia dapat juga dilaksanakan uh, kerana dia tidak sesuai sebab masa tersebutlah pegawai-pegawai uh, terpaksa mengambil kanak-kanak ataupun anak-anak mereka daripada nursery, sekolah dan sebagainya urusan-urusan keluargalah yang terpaksa dilaksanakan. Hasilnya uh, shift tu telah walaupun bagaimana pun walaupun shift tu telah ditambah baik. So sekarang ni lebih sesuai untuk mereka bekerja uh, untuk bertukar shift maksudnya dia dia masih ada pertukaran tempoh waktu tempoh tu waktu, tetapi tempoh. tidaklah secara ideal yang dihasratkan tu betul betul okay. betul baik jadi tuan um, kita dah cerita daripada peringkat awal yeah. cabaran dan semua kan tuan pun cakap tadi sehari 200,000 lebih uh, hampir 300 lah hampir sekarang tapi 300,000 <laughs> tapi boleh ke kongsikan macam ni dari segi purata um, sebab kalau macam awal pagi kita tengok kan motor yeah. penuh betul kemudian ada waktu bas pula betul. jadi betul Uh, dari segi purata kenderaan yang masuk dan sebagainya tu berbeza-beza berbeza Jadi pun yeah. tu boleh kongsikan uh, isu yang dalam konteks uh, perbeza-beza kenderaan dan juga uh, pengembara yang keluar masuk. Okey. Okey, saya boleh share uh, statistik uh, purata harian uh -huh. untuk bulan Januari hingga Februari eh uh, Kereta ada lebih kurang dalam 48,000 uh, keluar masuk. Bas. Uh, ini kalau penumpang bas ni 107,000. Uh, lori ada 2,331 yang keluar masuk uh, motosikal 76,000 yang paling besar ni motosikal dengan penumpang bas lah dan kereta api 3,500 okay. yeah. so purata untuk satu hari bila dicampur-tolak 237,000 purata dia macam terkejut <laughs> jawab betul untuk satu laluan <laughs> tu untuk satu laluan tu je uh, ini bukan ini tidak mengambil kira uh, second link eh. uh, kompleks hutan dan mereka lebih kurang dalam satu per tiga uh, bilangan daripada BSI. Kesibukan kat sini. Kesibukan Tapi kalau tuan tengok, mungkin uh, tuan pun dah, dah uh, ikuti lama sebelum ni yeah. sebelum lagi lah kan? Ya, yeah, yeah, yeah. Sebelum bertugas di BSI, Tambak Johor tu memang orang kata tempat laluan yang biasa lalu. Yeah, yeah. Kalau tuan lihat tren peningkatan antara tahun, saban tahun uh, di di laluan itu, yeah. tren peningkatan tu terlalu besar jaraknya ke atau bagaimana tuan? Ya, yeah, peningkatan tu kalau ditanya saya pandangan saya memang drastiknya dia peningkatan tu, tu terlampau drastik salah satu punca utama adalah pertukaran mata wang tadi tu lah sebab kalau dulu beza dia 20 sen 30 sen tapi sekarang beza dia sampai 3 ringgit 52 sen so kalau nak urut kaki di Singapura 1 jam 100 dolar bagus urut kaki dekat Johor tu yang ramai-ramai datang tu 3 jam setengah <laughs> boleh isi minyak minyak murah kalau minyak, kalau sebagai contoh saya ambil minyak saja sebagai contoh, mm. di Singapura uh, dia RM2.64 dolar satu liter. RON 95. Di Malaysia RM2. So dia tiga kali ganda dia punya beza dia. Uh, kalau RON 98 di sana tak ada 97. So, RON 98 kalau tak silap saya RM6 lebih. RM6.30, RM6.40 uh mm -huh. -hmm. untuk Disember tahun 2023. Jadi bagus isi minyak di Malaysia. Walaupun tak dapat isi minyak penuh, tapi masih dapat isi minyak, mereka akan datang berbelanja. pagi-pagi kopi tiam, lepas kopi tiam pergi pergi shopping beli barang-barang dapur, uh, isi minyak, kalau sempat pergi urut kaki. Complete ataupun malam boleh seafood. Makanan murah di sana di Malaysia. Oh, so heaven. Malaysia ni memang heaven untuk bagi rakyat Singapura. In fact, golf pun kalau pergi hari Sabtu Ahad ataupun weekday sekalipun hmm. penuh dengan orang orang Singapura. Sebab dia jauh lebih murah. Dia satu sudut bagus untuk ekonomi kita. Bagus untuk ekonomi. So dia satu akan satu sudut cabaran untuk Jabatan Immigration juga kan. Setuju, setuju. Yeah. dekat. Yeah. Dia setuju. bukan Jabatan Immigration saja bila dia masuk ke Singapura. Total keseluruhan agensi yang yang mengawasi dia. 21 20. 21. Ya. Yeah. So dia ada 21 agensi termasuklah JPJ, Asta. Kasta, Makis, uh, Pejabat Tanah pun ada dan sebagainya. So semua berganding bahu uh, untuk memastikan bahawa seberapa baik yang boleh kesesakan tu dapat dikurangkan. Selesai tak boleh selesai. Sama juga jam di UK Malaysia. Bila kita pergi nak pergi kerja di KL dan sebagainya ataupun di highway bila cuti perayaan. Jam dia luar biasa. Betul? Sampai ke Kelantan pun boleh mengambil masa sehingga 14 jam. Sebenarnya lebih kurang sama cerita dia dekat Tambak Johor. So maksudnya cabaran kita adalah macam kita nak meminimumkan meminimumkan kesesakan tersebut. Hmm. Kalau kalau boleh saya lihat um, trend ini kita boleh bahagi kepada kepada dua situasi. Yeah. Satu uh, penugasan harian. Betul. Dan dari segi um, hari biasa yeah. bekerja, satu part lagi musim perayaan. Perayaan. Yeah. Tapi kalau dalam konteks hari biasa ni dari segi penugasan utama Jabatan Immigration di um, BSI yeah. Mungkin tuan boleh kongsikan juga Kepada pendengar um, Orang nampak sekadar jaga dekat kaunter tu je Ya yeah, betul Orang nampak itu yeah. Tapi tentunya Banyak pendengar-pendengar saya-pendengar saya lain Mungkin betul. tuan boleh Buka sedikit Untuk perbincangan Dia antara Antaranya adalah Selain daripada yang di kaunter mm -hmm. Kaunter saja Boleh saya share kat sini Ada 284 kaunter mm -hmm. Untuk semua uh, Pintu masuk eh, Kenderaan, kereta, lori Apa sebagainya Ada 284 Um, selain daripada pintu masuk kawalan pintu masuk ada juga unit-unit uh, yang bertanggungjawab terhadap penguatkuasaan contoh kadang-kadang kita pun boleh cakap terima kasih kepada WIS WIS ni boleh menyebabkan uh, pendatang uh, pekerja asing ni uh -huh. yang yang dah overstay dia akan termasuk ke dalam bangunan BSI bila nak menggunakan WIS tu dan di situ kita dapat buat tangkapan dan kita dapati bahawa um, peningkatan penangkapan terhadap pekerja-pekerja ataupun uh, pendatang asing yang overstay ataupun dah lebih pasal tinggal di Malaysia ni uh, bertambah. Satu. Yang kedua, kita juga ada unit yang buat pematuhan di mana pekerja-pekerja uh, yang di counter ni jangan menyalahgunakan kuasa mereka dan sebagainya. So unit pematuhan ni memainkan peranan penting juga untuk untuk mengurangkan sekiranya ada ada berlaku ketirisan dan sebagainya. Aspek itu pun turut. Uh, Turut-turut oh. di Abekiru. Uh, selain daripada itu, kawalan-kawalan lain seperti cap keselamatan, uh, Pentadbiran kewangan itu biasalah. Yeah. Hmm. Kalau kalau dari segi um, boleh saya, saya tanya, kalau dulu sebelum ni laluan tu laluan sehala Sekarang ada juga kedengaran tentang laluan kontra Yeah. Uh, yeah. Beberapa yang lain-lain lah untuk yeah. perjalanan kaki. Apa-apa signifikan. Ada sejauh mana? Inisiatif itu dapat okay. mengurangkan yang kesesakan sedang hadapi okey okey terima kasih. Uh, laluan kontra ni dibuat di laluan bas saja. Sebab okay. itu saja kawasan yang kita boleh buat laluan kontra. Dan itu sebenarnya merupakan satu quick win kepada KDN dan juga kerajaan sebab kos yang dibelanjakan sangat rendah iaitu daripada federal hari itu diturunkan daripada KDN 200,000 eh, 177,000 maaf. Uh, daripada kerajaan negeri Johor sendiri pun ada turunkan dalam 55000 so menjadikan lebih kurang dalam 200 lebih ribu dengan 200 lebih ribu ni kita dah mengurangkan kesesakan yang luar biasa apabila cuti-cuti perayaan Okay, kita bukan tunggu cuti perayaan dah sekarang sekarang hari-hari dalam 2 ataupun 3 kali kita akan buka laluan kontrak bila tu. nampak bila situasi nampak itu, situasi trend tu dah, itu, ha, trend tu meningkat luar biasa orang dah start ramai sampai ke eskalator kat bawah tu auto kita buka dan kita akan mengambil kira dan meminta bantuan daripada pihak rela polis bantuan dan juga polis diraja Malaysia uh -huh. untuk memastikan bahawa bila kesesakan luar biasa tu mereka dapat membantu daripada meleraikan trafik dan mengarahkan uh, kaki tangan ataupun orang-orang yang masuk pergi ke kawasan zon yang sepatutnya untuk laluan kontra see, sebab i, ini i, ini yang ramai bila saya dengar kawan-kawan pujian tu ramai dalam hal laluan kontra ni. Eh. Uh, yeah, so yeah. dia kata betul-betul uh, mengurangkan sebab setakat yang kita dengar um kesesakan tu orang kata kalau penjimatan 2 3 saat ni tak rasa. Oh ya yeah, tak, rata, tak rasa tak rasa. Tapi kalau di BSI ni penjimatan 2 3 saat untuk satu yeah, sesi yeah. tu yeah. sangat memberi makna tuan eh. Betul betul betul. Dia banyak membantulah dari segi uh, melurut menyerlahkan kesesakan ni dan apa ni manusia-manusia yang datang ni dia dah tak ikut time dah. Hmm. Dulu kita boleh jangkakan bila time waktu pergi kerja keluar Malaysia itu ramai. Petang balik kerja Ramai. Tapi sekarang dah tak tentu dah. Hmm. Uh, balik pada dollar factor. Ringgit dollar factor tadi tu. Menyebabkan orang akan keluar masuk. Bila tengok time tak sibuk. Dia akan keluar. Rupanya semua fikir time tak sibuk. Semua ramai keluar time tak sibuk tadi tu. <laughs> so, semua fikir itulah time tak sibuk. Itulah time sibuk. Itulah time sibuk semua, dengan, keluar itu. semua keluar waktu tu. Semua keluar waktu tu. Sebab bila check dengan apps yang ada di di Singapura. Hmm. Di Malaysia. Oh ni time tak berapa sibuk. Time ni lah nak keluar. punya ramai time tu yang keluar. Hmm. So kesesakan tu tidak dapat dijangka. Dan tidak dapat dihadkan kepada pergi dan balik kerja itu yang menuntut gym kena sentiasa bersedia kita kena sentiasa on standby mode 24 hmm. hours 24/7 okay, kalau kalau ada dia lah, dalam satu satu faktor lain ada orang kata um mekanisme yang sama hmm. kan yeah. berulang kali kalau yeah. kita mengharapkan hasil yang berbeza itu susah untuk kita hadapi untuk yeah. kita dapat jadi dalam konteks ini um apa sebenarnya pembaharuan daripada kebiasaan yang kita telah buat sebelum ni? Okay. Apakah yang kali ni pembaharuan yang telah kita ketengahkan Tadi salah satu contoh laluan kontrak. Ya yeah, betul. Yang lain-lain okay. apa lagi yang tuan boleh kongsikan? inisiatif-inisiatif uh, lain tu sebenarnya dah banyak dibuat yeah. dilaksanakan uh, oleh pihak Kementerian Dalam Negeri. Antaranya adalah dalam dewan tersebut dan juga di luar pencahayaan yang lebih terang. Okey. Rupanya kesan dia positif. Bila terang, orang laju sikit berjalan nampak macam tu eh nampak macam tu nak nampak macam apa ni takkanlah dia bagi kesan sangatlah oh kesan sangat rupanya eh? uh, ada kesan dia itu pun menyebabkan masa daripada segi Q dan sebagainya uh, itu satu yang ketiga tadi tu adalah um, uh, inisiatif penggabungan kaunter ini untuk kenderaan yang masuk daripada Singapura ke Malaysia eh hmm. dulu kita ada kaunter plus kaunter JPJ uh, plus dengan JPJ combine dengan kaunter immigration so selepas immigration baru dia akan pergi ke kaunter tapi apabila kita buat penggabungan satu kaunter saja merangkumi ketiga-tiga kemudahan sekali lagi saya ulang eh untuk JPJ plus dan juga apa ni immigration hmm. so penjimatan masa yang kita buat kajian adalah antara uh, 20 saat dulu sekarang menjadi 8 saat maknanya kita telah menjimat 12 itu saat untuk satu satu kenderaan kenderaan satu kereta untuk lepas kaunter immigration so itu antara antara pembaharuanlah Selain daripada tu ada banyak lah Kalau nak cerita sini 3 hari 2 malam pun tak settle lagi hmm. Banyak lagi pengembaraan-pengembaraan yang telah dilaksanakan Selain daripada penambahan staff immigration Baik, kalau itu kita rehat sebentar kat situ Kita akan uh, saksikan lagi podcast Santai KDN um, Anda dengar, kami bincang Dan Yang bersiaran, secara terus daripada Kementerian Dalam Negeri Kita jumpa sebentar lagi Santa. Santa. Uh, rakyat Singapura tu Saya menggunakan perkataan menganjing lah Minta maaf Menganjeng hmm. menganjing, menganjing staff Dia kata Oh you all sekarang Sekarang buat kerja Dulu makan gaji buta Dia cakap macam tu So Apa perasaan pegawai kita Bila kena macam tu Itulah pegawai yang Cuti ni tak ha, dapat Cuti kekangari. tak dapat kan Family ialah masa dia pakai shift Betul Bekerja pakai shift Dia tidak dapat Sama dengan masa Kalau anak-anak cuti sekolah Dan sebagainya jadi very lepas tu kena hadap macam tu pula lepas kena hadap macam tu pula ada yang baling-baling pasport dan sebagainya saya cakap dengan pegawai sabar jangan kita melatah apabila perkara-perkara tersebut berlaku kan jangan melatah